Lokasi dan logistik pusat kawalan Pacar. Sejauh mana yang boleh, Pacar harus mencuba bertugas di pusat mengundi di mana mereka berundi. Jika mereka lebih diperlukan di pusat lain yang amat penting, undi sendiri harus dikorbankan untuk menjaga undi ramai di pusat tersebut. Wakil calon harus membincang dengan penyelia pusat mengundi atau penolong pengawal pengurus dan mendapatkan tempat dalam pusat mengundi untuk kegunaan sebagai pusat kawalan Pacar. Ketua Pacar membawa semua kit Pacar dan juga bahan lain yang mungkin diperlukan semasa pengundian dijalankan. Kit Pacar diedarkan kepada ETM giliran pertama pada waktu 7.30 pagi. Ketua Pacar bersedia di pusat kawalan untuk mengendalikan isu-isu yang mungkin tertimbul. Penolongnya bersedia menerima permintaan tolong daripada ETM dan juga menghantar barang atau arahan daripada Ketua Pacar. Penolong juga boleh keluar dari pusat pengundian untuk membeli atau mendapatkan benda yang diperlukan oleh Ketua atau ETM. Ketua Pacar menerima segala laporan daripada ETM dan terus melaporkan kepada pusat kawalan calon atau parti menggunakan message text supaya menentukan ada bukti penghantaran laporan itu. Ketua Pacar menerima borang 14 daripada setiap EMU dan terus menghantar gambar borang-borang itu kepada pusat kawalan. Sekian modul latihan Pacar. Anda boleh mengulangi modul satu persatu mengikuti kehendak.